Lebih 3,000 jalur gemilang diedarkan oleh Majlis Agama Islam Selangor MAIS kepada Jabatan-Jabatan Hal Ehwal Islam Selangor JAHIS, agensi serta anak syarikatnya. Ia bagi menyemarakkan semangat patriotik di samping menghayati erti kemerdekaan dalam kalangan warga kerja MAIS serta masyarakat di Selangor khususnya. Jadi sebagai tanda kita untuk meraihkan hari yang bersejarah dan bertuah itu, kita edarkan bendera-bendera jalur gemilang kepada agensi-agensi di bawah MAIS. Dan tadi yang you nampak kenderaan-kenderaan tadi, mereka akan singgah beberapa tempat ya untuk merayakan sambutan Hari Kemerdekaan. Terdahulu, beliau menyempurnakan simbolik penyerahan jalur gemilang dan pelepasan ziarah Merdeka MAIS tahun 2023 di Shah Alam pagi tadi. Antara agensi yang menerima jalur gemilang ialah Jabatan Agama Islam Selangor JAIS, Jabatan Mufti Negeri Selangor, Lembaga Zakat Selangor, Perbadanan Wakaf Selangor dan sebagainya. Menerusi ziarah Merdeka, konvoi 10 kenderaan turut mengedarkan jalur gemilang di tiga lokasi iaitu Pusat Dialisis MAIS, Rumah Puteri Arafiah dan Rumah Pelindungan Mualaf Baitussalam.